Hi guys, thank you so much for watching this stream. Jangan lupa untuk support dengan menghantarkan message melalui newsblogs.com. Setiap message yang anda hantar akan membantu saya di masa hadapan. Thank you guys. Times you went in using my name, broke my heart. Oh no, girl, for goodness sake. Mama don't like you, she likes everyone. And I never taught you, think that I was wrong. Cause I'm so caught up with my job. Scar L and V94. Good God, I saw someone just now. And all the times you went and you did my name, you broke my heart of your own. Bagus. Ya, barang baik sikit, bro. Ada precoy. Hello guys, thanks for sending me loots.
spicy guy. At the motel. It's too far. Afiq, hai bang. Macam biasa kita tengok lu. Alright bro. Welcome bro. Sorry eh bro. Aku tadi nak tidur. PUBG lu ah. Saw him. Dari mana sih? Lu tak fuck FPP. Kau boleh lari je. Helmet level 3 masih berada di rooftop. Kita ada orang pergi ambil. Irham tak ngantuk ke? Tak bro. Berapa jam live ni? Solo ke bro? Yes bro, solo. Tak tahulah bro, aku live je. Tahu siapa aku apa. Tapi aku main third person lah kalau korang perasan. Diorang ni sumpah camp je saya. Alamak. Ada helmet level 3. Ya main tak besar. Mari tengok. Baru tiba. Aku jarang. Relax. Relax. Ada orang tembak kan, kita tembak yang balik. Aku pun tak nak tidur lul. Sok sekolah. Ha ha. Tak boleh tidur. Tak nak tidur. Mana mamat ni? Oh nampak dia lari kat sini. Oh dia dah kat sini. Innalillah my friend. I see you next game my friend. Oh shit. No lane. Dia tu tadi aku bunuh level lawan. Siapa pula Syah sempak. Lari belakang rumah wei tadi. Diorang semua camp doh. Takkan aku nak pergi cari. Betul aku cari diorang dari the angle kan.
Sial mamat ni. I got all day, bro. Lah lumrah eh, main tak pasal camping aja. Mana tu tau, mama tak nak keluar, aku pun tak nak keluar kan. Dia tengah tengok aku, aku tengah tengok dia macam ni. Sebab tu tak pasal, kalau macam sekelas tu ramai lagi. Eh keluar lah sial. Okay, dia keluar kat belakang. Eh, tak mati? What the fuck? Alah. Now I'm getting hunted by this guy. How the fuck did he not die? Dia tak mati, sial. Vest level 3. Mampus lo anjing. Thanks for the loot, my friend. Eh, tu scope ke? Ah, circle. I'm the king of Pekadu, bitch. No, just kidding. Tak ada orang dulu dah. Dah smoke sekejap, ya, eh. Patut jauh lah. Watch you be so resabam. Oh, dah ketam. Frank. Andigus episode of Master Frank. Aduh, siapa pula ni? Dia masuk dalam tu. Fuck. Lol. Bodoh masuk dalam tu. Hello. Come on, pick me again. Ah.
flat this one. Tipu dalam smoke. Force go. Well, berdua boleh lah. Ni kan babak tu tadi. First aid dah sangat banyak. Separate choy. Okay, tu je kot dia ada. Nanti I should take this 4 times. Solo je ke? Haa bro. Solo je bro. Boost lu. Dah suka lah. Dia lah sangat dekat. Fuck! Macam mana boleh nampak aku? Dia bukan kat dalam. Jauh saya sekali. Ada arah main ni. Kata bukit. Cik, dia cari bagi. Gotta run, bro. Lari, kuda ku lari. Ah, shit, dah sangkut kat pokok. Run.
zone is coming, my friend. Thank you for watching the stream, guys. Appreciate your time. I know it's kind of late. Push, asking yes. Chow, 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 chow. You know, banyak sikit. Attack on. To, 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 to. Lah bos. Run bitch, run. Shit. Om dah mampus. Lari kawan-kawan. Circle tak jauh sangat. Okay lah ni. Jangan lupa untuk pegang senjata. Circle neck ni sakit. Are teaming. Babi betul lah duo kat TPP ni. Ni aku malas main TPP. Bodoh. What the fuck, man? Mamat gili suit tu boleh je nak bunuh mamat tu dulu. Dia nampak dia dulu kot. Asal nak tembak aku dulu? Nampak sangat teaming. Fuck off. Lah aku punya advertisement. Nak drop mana ni guys? Korang nak buat challenge ke apa? Betul aku buat M4 only challenge ke car only
challenge ke. Betul lah. Aku main for fun ni. Tak main serious. Kalau korang nak aku buat apa-apa challenge, betul lah, okay. Mana go Hacienda ni? Hacienda, okay my friend. Try luck kat Hacienda, okay. Babak ni pun nak lag kat luar. Sepak sial.
ada helmet dia sekali hit je dengan AK. Guys, nak drop mana guys? Let me know guys. Nak drop mana guys? Let me know. School? Ada weapon sih. Bapak kau. Relax lah sel. Relax. Abang datang sekarang. Bosan pula aku main sini.
Larry Ali terus pandang tembak. What the fuck? Training aim bro. Gideon training nak aim tak boleh tidur. Ah, barai. Lari this son of a bitch. Fuck. Bullshit. Yes, yes. M16. I'm gonna train my M16 because it's shit. Oh my fucking god! Fuck, there's no FP. What the f-
Hi guys, thank you so much for watching this stream. Jangan lupa untuk support dengan menghantarkan message melalui news.com. Setiap message yang anda hantar akan membantu saya di masa hadapan. Thank you guys. Pistols? Give me some GLs.
natin. Not to level 3, tell me. What do we have? Oh, sound bar apa? Aku selalu dengar orang. Thank you.
panas ku. Ada skup langsung bro kat sini. Oh fuck it.
Fucking shit. I think commander is Aki and he can be good. Ahmad ni stop moving lah.
Malang lah, sial, asyik kena tembak macam tu. Fuck. That's it for tonight, boys.